Jadi masa depan dia tu boleh Tuhan beri doa, kita doa siang malam tu Tuhan beri boleh berjaya sungguh dia. Kita penat sikit pun tak ada masalah kata. Tu lah kita lah ni. Cari makan kot dari laut ni tanya boleh, boleh. Tanya tak boleh kak. Kalau ada kata lepas gua minyak, waduh. Klik. Pada kata nak tubik esok kak kena pergi butang dengan toke pulak lah. Pak beli minyak tu. Dan nak tubik modal tak ada dah. Pergi butang dengan orang dulu cari hok beli minyak nak tubik ni. Nasi oil cloud lah gitu lah kata. Anda yang bawa sekolah luar bandar dan terletak dalam perkampungan nelayan tidak boleh mencipta kejayaan, tidak menggambarkan hakikat yang sebenar. Inilah yang dibuktikan oleh beberapa kejayaan yang diraih sekolah ini. Jadi sebenarnya benda ini dah berjaya, perancangan yang kami susun. Iaitu pada macam tahun lepas, pelajar kami berjaya menjadi juara dunia di Korea dulu. Jadi dalam bidang ekonomi inilah maka kami rancang untuk meningkatkan prestasi kami dengan bantuan dua orang kuat saya. Iaitu Tuan Haji Razmi Hasbullah ini penolongan pentadbiran dalam bahagian pentadbiran saya, manakala Tuan Haji Fauzi Muhammad ini penolongan tingkat 6, dia yang merancang untuk mencemerlangkan SMK Kuala Besut. Kejayaan ini sebenarnya kejayaan bersama antara kami guru-guru, pengurusan sekolah dan juga para pelajar. Segala perancangan yang telah kita rancang daripada peringkat awal lagi semasa mereka di 6 rendah berjalan dengan baik dan sempurna. Dan Muhammad Aizuddin ini merupakan pelajar yang memang pada penggal 1 beliau telah pun mendapat 4.0. Sekalun tahniah buat Muhammad Aizuddin Mahassan, anak nelayan pantai Kampung Pacakan, Kuala Besut yang muncul sebagai pelajar terbaik STPM Negeri Terengganu dan SMK Kuala Besut yang berjaya mencungkil sebutir permata yang kilauannya menyinari institusi pendidikan ini. Noisop, selamat pagi Malaysia.